Alright. Selamat datang ke Jom NR. Ini kita ada Gun Builder 3D Simulator. Nice. Sejuk kita beli. Dan kita ada banyak senjata kita try. Kita try inilah rifle ke apa panggil lah. Oh nice. Wow, style. Ni apa, ada peluru. Boleh tembak tak? Wow, boleh tembak. Alamak, apa benda lah weh. Selalu keluar iklan kita tutup internet. Ni apa? Colour. Oh, nice. Not enough view at. No. Boleh. Alamak, silap terkeluar. Nice. Banyaknya iklan. Oh. Macam mana nak buka? Macam mana nak buka? Okay. Wah, yo. Yo, laser, yo. So maksudnya kita kena beli. Maksudnya tak boleh nak buka pun. Game ni tipu. Dia try pistol. Game ni tipu gila. Game ni memang tipu sangat. Nah, begitu pun memang. Boleh tembak je. Tak boleh buat apa pun. Game ni sangat penipu. Game ni penipu besar. Game ni penipu besar. Kita try ni. Dia ni macam Semi mesin kan? Ke apa pun. Nice, kita try pergi tembak. Nice. Kita try 9. Oh nice. Dia main hebat. 8. Nice. 7. Sorry, dekat sangat dengan kamera sebab dia main pakai kamera phone. Para baik. Kita try ni boleh. Ni simbol pangkah.
bunyi je lebih, padahal tak boleh buka pun. Sebab dia tulis dekat situ 3D, 3D game, 3D game, 3D builder, apa benda lah. Bohong, bohong. Static dynamic. Oh, start. Style. Kita try random. Oh, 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 oh. Mana boleh pergi sana? Alamak, tak ada ke manusia kan? Kalau tembak manusia baru baru betul-betul boleh test power. Alamak. Okey. Dia tadi buat apa pun ke dia? Tapi tukar dulu best nampak. Biasa je sikit. Takpelah tak payah. So rasanya itu saja untuk game ni. Nanti jom main, jom main ada download car mechanic. So jom main akan baiki kereta lepas ni. Okay, nanti jom main tunjuk kat korang. Jom main dah download, cuma jom main nak record je. So itu je lah. Okay, peace.